Please, please, please. Mana geng? Ini ya. Ah. Dah, sampai dah. Okay. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. Dah start belum? Ada pun. Lawa nanti turun lagi. Ui, apa dah, apa dah, apa dah. Ui, sakit. Dah sana kan? Ha? Ha, sana pula. Eh, jap. Sini ya, bang. Mana, mana ada, situ je lah. Okey, tunggu ya. A glimmer mighty. Shut them down. Sudah turun, sudah turun. Oi, banyaknya tu. Wah, sos, dah turun turun. Okey, bodoh. Okey, lu. Eh. Oi. There they go again. Turun. Eh, sebelah sana. Pula. Apa bang, apa bang? Tadi aku sudah main benda ni. Wih, sakit. Wih, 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 wih. Ya, tembak ni, tembak ni, ni, ni. Ya, tembak ni. Ui, captain pun. Yeah. Habis ya. Habis ya. Ha, ha, ha. Eh, degil ni siapa yang tembak aku sikit ni? Aku masuk dalam ni tadi. Oh, ada satu lagi ya. Oh, kuatnya. Eh, hey, kita baik pergi kat tu, Zain. Kat mana tu yang besar-besar tu? Tuh, tuh, mari. Kau bawa lah. Jom. So, jadi aku leader. Ui. Baru masuk. Mari. Okay, dah. Launch. Alright. Cepat. Siapa ni? Ada sikit. Korang mana? Ni ada kat sini nak launch kan? Tinggalkan aku ya. Tak apa, sama je. Kita pergi sama rata. Ui, lain macam dia punya spaceship. Yo. Aku ni buat benda nak mati. Selamat. Isi punya kapal lebih besar-besar kot. Seorang je bawa. Besar. Kau tak tahu kan ikan tu ada. Anak-anak kapal. Okay guys. Welcome to Mobile Legend. Masuk ke dia. Welcome to Mobile Legend. Oh, ini yang kita main dengan Joe tu. Yep. Tempat ni banyak zontik sebenarnya. Tapi masalah kita tak cukup main power ni. Kita power dah. Kita dah cukup power ni.
Are you sure? Boleh? Aku nak anti ke ni? Aku fighter weh. Hai. Guys, sini guys. Gimana tu? Oh, sakit. Sakitlah nak. Sini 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 sebelah tu tu. Mana fighter bang? Memang fighter man. Nombor tangan. Tolak sebatang. Ya. Ya, ambil dulu geng. Geng. Loot dulu geng. Mana? Mana kat aku. Tak nampak aku. Ni mana kan? Tu tu tu. Mana loot mana? Ni? Oh tu tu. Bapak save duduk atas ni. Oh, okay. Welcome to Mobile Legend. Aku nak pergi push, aku nak pergi push up. Mana pencing? Oh, sana. Aku nak pergi pencing. Apa? Sakit anak. Fighter man. Ni fighter. Kenapa ada E? Boleh tekan tak boleh? Oh, tak boleh. Kau tak ada key kot. Okay. Eh, datang lagi. Wih, sakit. Hai. Ini fighter. Fighter. Ya, itu dia. Fighter takkan lari. Ya. Fighter takkan lari. Mana lagi? Mana lagi? Ni bawa ketua dia, ketua dia. Naik jet tu, naik jet tu. Berat lu geng. Mana? Yo man. Woah yo man. Woah. Tu mana bang? Tak bergerak tu. Woi. Woi, terbang aku jauh pergi. Weh, tolonglah aku. Aku kat kaki dia je. Fighter bang, fighter tepi sikit. Bagi fighter settle. Oh. Fighter settle. Got him down. Habis mati. Fighter, ini fighter punya game. Ini fighter punya game. Fighter dia. Mana loot dia? Depan. Mana benda ni? Tak ada. Benda ni tak ada. Kita buat charity sebab. Dekah lu. Ready? Ini sikit ke wheel? Mari man. Let's go my man. Bang. Terbaik bang. Terbaik. Anjing, anjing. Hai. Oh, pejing. Aku pergi. Tahan. Sudah turun. Run. Ada lagi ni. Alamak, dulu atas. Belum. Wih, ada golem. Kau buat aku. Ya.
Orang. Ni tu. Mana dia? Melayang yul. Ni. Sakit anak. Sakit anak. Jumpa, aku meletup. aduh. Malaysia? Oh, pedal. Gerak dulu ya, ada wish. Nice one. Oi, asal boleh meletup? Ini orang lain kot rasanya. Lagi dua. Oh, ni meletup ni. Ya. Tak masalah, mana dia punya soul. Guys, betul dah. Tak kisah, fighter datang. Ni, witch. Bazooka sekali. Oi, tak loot eh. Salut. Aku meletup. Jason. Okey dah, tak apa. 13 second lagi. Macam tak sempat eh. Tak sempat sen. Aduh, mati ya. Habis ya. Lampak ah. Habis ya. No. Watch out. There's another injection ray headed your way. Bau je second wave. Oh, siap. Ya, pasal depan sini weh. Oh, depan ni tu. Mana? Ni, tempat tadi. Oh, depan tu sikit. Wah, dia macam tadi, macam tadi punya. Anet. Apa benda anet ni besar? The cabal sure are persistent. I'll give them that. Don't worry. We'll deal with them as many times as it takes. Oh, tu garam. Nice. Sudah kena kepung. Hati-hati. Mega tu keluar lah bang. Tak nak keluar tu dia mega kan? Aduh. Dapat ni je. Nombor tak nak keluar tu. Keluar. Keluar dia. Sakit tau. Okay, boleh masuk. Ninggal ke? Ha? Kena tumbuk. Headshot. Oh, keluar. Alah, dia memang masuk pula. Dia jatuh. No.
Alright, babe. Go to the floor. Uish! Bazooka lu. Tembak belakang, tembak belakang dia. Tembak belakang dia. Kuala. Ambut. Ada dekat dia. Aku fighter, man. Main hilang. Belalu. Oh, tak terbakar. Yeah. Yes. Tukar jap. Wah. Masuk lobby. Masuk lobby. Barang dah banyak lah. Masuk lobby. Simpan bang. Banyak tu. Penuh dah. Labi-labi. Lobby lah. Labi-labi. Macam tak biasa lah. Dah. Eh, tim ni je mah pergi sini. Kau yat? Tahu. Kau tahu ke ni? Tahu, dah tahu eh. Penuh sangat. Eh, lambat eh. Lambat. Oh, aku ber. Batuk pula. Kau dah sampai kau ya? Belum. Lambat sikit. Ni barang penuh habis tadi kot. Itu yang berat. Oh, spaceship berat eh. Dia gagal. Jauh lah jalanan ni. Tua tu kita dah planet mana tu? Cuba cuba. Eh pun karut-karut je keempat. Aduh. Tua tu. Bagilah exotic 1, 2, 4, 6. Ha, settle lah. 1, 2, 4, 6. Oh, ada. Ini bagi Eh, lama je. Jauh sikit. Jauh sikit planet ni. Kau iat penuh. What the fuck? Sampai lambat lah. Lama. Haa. Kau iat penuh. Dia kena halau budak-budak lu. Tak nak masuk. Parking tak ada. Parking tak ada. Kapal aku dah makan 2 kapal lah. Bapa. Tahu pun. SS Vault. Apa yang kita tak pakai? Banyak dia. Sampai berdabel-dabel ke tengok. Sidearm. Alright, I see what
I see what you should need. Kena pakai weapon power sikit lah. Down hand, other hand. Alah, upgrade module tak ada pulak. Nah, tiba-tiba lah. Nah, tiba-tiba. Guardian, what puzzles do you bear? Janganlah panggil aku Guardian. Hoi, aku ada nama bukan Guardian. Hoi. A Guardian. Guardian. Hey, Guardian. What the fuck? Mahal siap pergi duit upgrade modul ni. Kau tengok ni, bapak macam aku dah lupa dah macam mana ya. Alamak, aku salah tekan. Alamak, punyalah susah-susah sampai sini. Okay. Pergi balik kat sini, apa benda yang aku tertinggal. Okay. Guardian. Prah. Oh, banyak pun tertinggal. Tak dapat ambil. Guardian. Ha, baru boleh ambil. Banyak gila. Tiga sampai. Gulak-gulak diam lah. Gulak Guardian. Mari lah. Kita pergi sesuatu tempat. You bundle. 200 jap. Mari lah. Kak, aku ketudung. Kak. Right, kau ketudung kak? Kak? Kak sombong cakap dengan dia ni. Kena saya tak ada cakap. Mari, saya sawi. Lawa dah kasut dia. Beratu kan pergi dengan Zavala. Sekejap dong. Enak. Bang, bang, pandai apa bang? Sir, kau pernah main bateri ya? Bang. Dah main sekali tu. Bapak tersah nak mampus. Lawa ni bang? Sekali je? Sekali. Aduh, lemah saya main. Mari. Aku nak buang ni. Aku dah penuh gila dah ni. Bateri lain ni aku tak tahu lah. Tak sure lah. Dia kadang dia random. Random. Random, gandum. Berbareng. Gandum. Tapi seorang buat ni, bawa rocket launcher. Rocket launcher eh? Ya, rocket launcher satu brother. Aku ada. Beret. 900. Keindahan satu alam. Satu rocket launcher untuk dia punya boss tu. Tu je. Tu je aku minta. Screenshot satu. Untuk dia punya shield immune tu. Oh, Zavala. Aku tak jumpa dia lagi ni. Kena jumpa tiap-tiap hari ya? Tak ada. Kalau kau ada token boleh kau ambil reputation kat dia. Ui, aku ada heraldic shell. Bounties. Bright dust. Ha, tengok bright dust ni kena pakai dia kot. Banyak kot. Macam mana nak? Kalau ada token tukar ke dia? Haa, tukar. Vanguard tactical token ni? Haa, tu lah. Increase reputation tu lah. Kau nanti kau dapat engram kat dia. Engram tu kan, dan dapat suit. Dapat weapon. Aku dapat all here, dapat apa tu? Oh, dapat weapon je lah. Enter dapat weapon, sekejap. Let's get to work. Fusion rifle. Dah, mana? Let's go my friend. Where are we going? We are playing battery. Yeah, battery yeah, creator. Yap, jap. Yap. Gua harap battery lain dah ni. Oh, yang tu susah tu.
Ganteng naik lagi. Bye. Zavala ni buat apa ni? Kau pandang aku buat apa? Lawa lah, pandai. Wow. Dapat upgrade module, okey? Power. Uish, cerita bilang. Tu kau simpan tu upgrade module tu. Jangan kau pergi buat benda. Simpan lah tu. Eh, asal isi 873 dia turun dari aku lah. Bukan kau dah 900? Mana ada. 900 apa? 900 aku tu. Weh, kakak. Zek tu, 900 tu. Belum. Kau lah Zek, mana lah. Tak muncul pula hari ni. Kata nak main. Yeay. Yang ni tempat lain tu. Tempat lain ni? Tak ada sampai. Okey bosku. Macam biasa. Take position, brother. Mana tu ada keluar? Apa? Oh ni, kita pernah main. Kita kalah. Kita pernah main tu. Sakit dah ni. Mana-mana biru? Okey, aku nampak. Alah, tak sampai. Alah. Baik. Lantun tu. Nak baling apa? Baling kat tengah. Mana bateri ni mana? Mana? Oh, cari orang yang kilat. Yang kod tu ke? Warna biru. Yang kod terbang tu. Si yang terbang tu. Oh, okay. 50 second. Boleh. Mana biru lagi? Mana lagi? Berapa lagi? 7 lagi, baik. 3 lagi. Ini kat aku. Oh, meletup. Dah. Sabar lu. Baru second. Guys, tu kumpul lah heavy ammo tu untuk last. Yang ni pun sebulat dah. Oi. Sakit wei. Budak timin. Min.
Ui, 40 second weh. Baru 7. Meletup. Aku meletup. Shit, man. Aku tak jumpa dia warna biru. Mak eh. Dia punya immune pula eh. Immune tu. Ah, bodoh lah. Tak cukup main power, tak cukup main power. Tak cukup tu, mati aku dah. Power bomb tu. 13 second dah. Tak sempat. Boleh. Boleh, ada peluang lagi. Dah. Aduh, meletuplah aku. Jangan tumbuk benda tu. Aduh, sayang. Bapak besar bodoh ni. Dia ada current lah ni, padan lemah. Tak sempat. Ni, besar eh. Alamak, tak sempat. 5 lagi tu. What the heck lah dia ni. Kapal ni lah, kapal drone ni. Nyampak tu lecet. Cepat. Balik. Cepat. Tak ada dah. Dua lagi tu, sayang lah. Sayang lah. Satu lagi. Tempat 4 second. Satu lagi. Satu lagi. Mati lah. Tak sempat tu. Untuk mati semua ni. Sempat? Yes. Ngam-ngam boy. Pepe, rekod launcher. Pepe. Rekod launcher. Ha? Rekod launcher. Daim! Mana? Ni? Ni. Ini. Immune tu. Oh, aku tak boleh tembak. Bosok tu. Ngelak. Tembak tengah. Mata dia. Mana pergi? Okay. Sana pula. Tu. Oi. Salah mata. Fuck. What the fuck, man? Dimin. Kena kacau macam budak bawah. Mana boleh mati? Tengok tempat. Oh, dia hantar dia pindah tempat lain. Celaka betul lah dia ni. Yep. Ah, sudah sampai dah. Boleh. Oh, kena pula kat aku. Wow. Dia suka pindah-pindahkan orang ah. Aku mati, what the heck? Dah. Fighter pergi. Settle, satu menumbuk. Settle aku pergi tumbuk. Ya, yeah, baik boy. Baik boy. Banyak yang.
Kicking off me with the force, nobody mess with the gang. It's a case if you come around here. A lot of fine women with a luscious long hair. A lot of fast cars and a lot of big spenders. A lot of tall drinks and a lot of drug benders. Pick out your poison, my plug at the remedy. Get a seat to fill, yeah, I bought my goals with me. Do kiss and tell, drop Matt Chanel. We got big bins and got time left to sell. Well, bullet with the boys on cartel. Barely sleep, but still book a hotel. Toss a salad till you're funny, head your fill.